Subhanahu wa taala kerana pada malam yang berbahagia ini dapat sama-sama kita diberikan kesempatan, diberikan ruang dan peluang untuk sama-sama kita berada di dalam rumah Allah ini, iaitu masjid ini, untuk kita menunaikan salat secara berjemaah. Dan seterusnya, di samping kita menunggu waktu isyak, dapat sama-sama kita beriktikaf di dalam masjid dengan niat iktikaf saja. Aku iktikaf dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Dan begitulah juga dapat sama-sama kita meneruskan pengajian kita pada malam yang berbahagia ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada malam yang berbahagia ini mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, insya-Allah pada malam ini kita sambung lagi kitab Munyatul Musalli. Kalau ikut yang Jawi itu, yang lama tu muka surat 6, tengah-tengah sekali syarat yang ke-8 daripada syarat sah solat. Dan yang ke-8, meninggalkan melebihkan rukun fi'li dengan sengajanya. Jadi yang ke-8 ini di antara syarat sah sembahyang ialah meninggalkan melebihkan rukun fi'li. Maksud rukun fi'li tadi ialah rukun daripada segi perbuatan. Dalam sembahyang dia ada berapa bahagian rukun. Yang pertama rukun qalbi, itu ni niat kan. Yang kedua rukun fi'li, perbuatan, ataupun dan yang ketiga ialah rukun qauli, macam takbiratul ihram kan. Baca surah Al-Fatihah, itu rukun qauli. Rukun fi'li ni macam rukuk, berdiri itu rukun fi'li lah kan, rukuk, sujud. Jadi yang ke-8 ni syarat sah sembahyang tadi, dia kata meninggalkan melebihkan rukun fi'li. Kita bagi lebih. Sini dia bagi contoh, maka jika ia sujud 3 kali atau rukuk 2 kali, seperti ia sujud atas umpama suatu yang tajam, maka diangkatkan dahinya, maka sujud pula nescaya menambahi sujud. Maksudnya kalau sekiranya dia sujud 3 kali dengan sengaja kan, dengan sengaja lah dia sujud 3 kali, maka batal sembahyang, tak sah kan. Kemudian ataupun dia rukuk 2 kali, rukuk 2 kali kan, batal sembahyang. Ataupun di sini bagi contoh, seperti ia sujud di atas umpama suatu yang tajam, sujud atas batu contoh kan, maka diangkatkan dahinya. Sujud kena benda tajam, tapi boleh tahan lagi lah, bukan terangkat kan, diangkat sendiri. Kemudian dia sujud balik, dianggap 2 kali sujud, maka dia menambah akan sujud. Jikalau sedikit diangkatkan kepalanya sekalipun, walaupun diangkat kepala tersikit diangkat kan, maka dianggap sebagai menambahkan rukun, maka dinamakan menambahi rukun fi'li, maka batal sembahyangnya dengan mengangkat tadi, mengangkat dengan sedikit sekalipun, kemudian dia ulang balik sujud balik kan. Baik, jadi mengapa dia dipahamkan daripada ibarat ini, Syekh Daud Al-Fatani, dia menyatakan apa dia, masalah diangkatkan dahi ini dengan ikhtiar mana kan, dengan ikhtiar bukan dengan sengaja, di ikhtiar kan, diangkat kan, dia sujud kena pen kan, dia pergi angkat letak belah sikit, pen ada dekat sejadah kan, ataupun letak kunci kan, setengah orang kunci mai letak dekat depan kan, dekat bawah. Jadi tiba-tiba sujud terkena dekat kunci, jadi dia pun mengangkat
letak balik. Mana dengan ikhtiar, dengan pilihannya. Baik. Adapun dengan ketiadaan ikhtiarnya seperti sujud di atas duri dan sebagainya lalu terangkat dengan ketiadaan ikhtiarnya, maka solatnya itu tiada batal. Kalau sekiranya dia tak sengaja kan, sujud terkena duri, terangkat jadi bukan dia diangkat, ya, tak sengajalah, terkejut kan, terangkat balik, dia sujud balik, maka yang ni tidak tidak batal sembahyang. Jadi sembahyang tak batal. Bahkan wajib diulangikan sujud itu. Jadi bila terangkat ni wajib dia kena ulang balik. Kan? Dia wajib dia kena ulang balik. Nah, dikira satu sujud lah. Itu bukan dengan ikhtiar dia. Baik. Kemudian dan demikian lagi wajib meninggalkan perbuatan yang bukan daripada jenis sembahyang. Mana perbuatan yang bukan daripada jenis sembahyang dah? Dia betul sembahyang kan? Dalam rukun sembahyang ada berdiri betul, rukuk kan? Tomak ni lepas rukuk apa dah? Iktidal. Sujud itu yang dinamakan perbuatan sembahyang. Maka di sini syarat sah sembahyang kita kena tinggalkan perbuatan yang bukan daripada jenis sembahyang. Sini dia bagi contoh seperti memukul 3 kali pukul. Dia pukul 3 kali lah. 1, 2, 3 kali pukul. Kan? Mana bergerak 3 kali anggota yang besar. Atau melangkah 3 kali langkah yang berturut-turut, atau lain daripadanya, atau satu langkah yang keji seperti melompat. Dia melangkah 3 kali langkah, 3 kali langkah berturut-turut. Kalau 2 kali tak apa kan, 2 kali tak apa, tapi 3 kali langkah batal sembahyang. Ataupun perbuatan yang keji. Maksud perbuatan keji ni perbuatan hak melampau sikit lah kan, tengah-tengah sembahyang melompat, seperti melompat melompat kan, buat skipping pula, buat skipping pula kan, tali tak ada, lompat macam skipping, batal sembahyang. Maka batal sembahyang dengan dia. Tetapi dimaafkan perbuatan yang sedikit. Dia kata di sini perbuatan yang sedikit dimaafkan. Maksud dimaafkan tak batal lah, jikalau banyak sekalipun. Dia bagi contoh seperti menggerakkan anak jarinya membilang tasbih atau menggaru-garu anak jarinya dengan tiada bergerak tapak tangannya kan. Garu contoh kan, garu ni anak jari garu tapi tapak tangan tak gerak, tak gerak, ataupun siku tak gerak. Kalau kita garu macam ni dia tak boleh. Ataupun garu, ada orang garu gerak kan, garu gerak gerak tapak tangan kan, tapi kita garu macam ni, itu tak apa, banyak kali pun tak apa. Yang tu dimaafkan. Baik. Ataupun membilang tasbih, bilang dengan jari kan, baca sembahyang sunat tasbih, dia tasbih apa, banyak tasbih kan, jadi dia kena bilang. Sembahyang raya pun kena tasbih berapa kali, takbir kan, takbir berapa kali dia kena bilang. Saat lagi lupa kan. Baik. Tiada batal sembahyang dengan dia. Baik. Jadi yang dimaksud di sini perbuatan yang sedikit yang pada uruf kan, pada pandangan orang ramai, tanpa dia qasadkan permainan. Bukan nak main-main kan, gatai sangat kaku. Tapi garu ni syarat tapak tangan jangan bergerak, ataupun siku jangan bergerak. Kalau bergerak macam mana? Lebih daripada 3 kali batal. Bukan lebih daripada 2 kali, 3 kali batal lah kan. Okay, contoh dia garu 1 bergerak kan, 1, 2 bergerak, 2 masuk ke 3 tu gerak 3 lah, batal. Kalau dia gerak ni gerak 2, lepas tu dia berhenti sat, jadi dia gerak lagi, gerak dia tu tak apa,
2 kali kan, tapi lebih pada 2 kali batal. Baik. Jadi perbuatan yang sedikit yang tanpa dikasatkan permainan serta tiada keji serta melangkah 2 kaki, langkah 2 kaki. 2 kali langkah kan. 2 kali langkah ni macam mana? Kan kaki ni sekali tu sekali langkah. Bukan mana kita sekali langkah ni itu kira 2 dah. Faham tak? Kan? Jadi kita satu langkah kan. Mula langkah kaki kanan, langkah kaki kiri itu 2 kali 2 kali langkah. Itu sedikit 2 langkah saja kan. 2 kali langkah tak mengapa. Tapi kalau 3 kali batal ya. Memamah 2 kali. Oh, mamah pun. Duk mamah apa tengah sembahyang? Kan? Tengah-tengah sembahyang apa mamah kan? Duk mamah gigi palsu. Ada setengah orang jadi tabiat. Jadi tabiat kan. Kan? 2 kali mamah tak apa, 3 kali batal. Kan? Okey. Baik, kemudian dia bagi contoh antaranya bergaru 2 kali. Kita tadilah dia garu tadi 2 kali kan. Mencabut kasut, dia cabut kasut dia kena step 2 kali lah. Dan step by step kan, tak boleh sekali sontak. Berpakaian kain dengan perbuatan yang ringan kan, dia tak selendang kan, selendang itu dekat kan, boleh membuka kitab. Tu orang tanya tengah sembahyang letak Quran sebelah ni kan, habis baca buka ni sekali tak apa kan. Atau perbuatan yang banyak tetapi tiada berturut-turut, maka tiada batal solatnya. Dia tak berturut-turut ni mana? Dia langkah tadi kan, langkah 2 kali ataupun dia langkah sekali tak berturut-turut lah. Sekali buntisat tamakninah, langkah sekali tamakninah, langkah sekali kan. Perbuatan dia banyak tapi tidak berturut-turut. Hak batal ni berturut-turut kan. Kalau macam garu kan, dia garu sekali buntisat, sekali garu pula buntisat, ini punya hak anggota besar bergerak kan. Kalau jari tak apa jari tak bergerak banyak-banyak tak apa, sebab anggota kecil dianggap sebagai perbuatan yang kecil. Okey. Ataupun perbuatan yang banyak tetapi tiada berturut-turut, maka tiada batal solatnya. Seperti demikian, menolakkan orang yang lalu di hadapan kan. Kita tengah sembahyang, orang lalu kat depan kita tolak kan. Sekali dia mai lalu lagi tolak kan. Jadi kalau orang yang lalu depan orang sembahyang, kita boleh tolak dah kan. Kita boleh tolak dah kan. Boleh tolak dah ni, boleh tu kan. Sebab tu kita tak boleh lalu depan orang sembahyang. Depan orang sembahyang ni maksud dia kalau masjid ni luas kan. Jadi mana dia kalau dia sembahyang tu sejadah petakat tu lah hujung kan. Jadi orang depan ni kalau nak lalu jenuh, tak boleh lalu kan. Baik, lalu depan ni depan hak dia sembahyang, hak dia sujud kan. Baik, maka Nabi suruh kita tolak kan. Boleh tolak, tapi jangan berturut-turut lah kan. Jangan berturut-turut lah perbuatan tadi, perbuatan yang tidak berturut-turut. Sebagaimana sabda Nabi SAW, "Idza shalla ahadukum ila syai'in yasturuhu minan nasi." Apabila seseorang daripada kalangan kamu menunaikan solat, sesuatu yang menutupkannya daripada manusia. Ada hadang kan. Betul nak kita buat hadang. Nak abang orang jangan lalu depan tadi. Kalau macam tak ada apa, pacaklah kayu kan. Depan kalau tengah-tengah tengah padang, pacak kayu
Itu mana hadang, nak menandakan had. Dia semayang tadi dia nak sujud situ. Baik, ada had tadi. Kemudian fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, maka menghendaki oleh seseorang lalu melangkah di hadapannya. Tiba-tiba orang nak lalu melangkah depannya. Kita tengah semayang contoh kan. Nabi kata pada falyadfa'hu, maka hendaklah dia tolak akan dia. Jadi orang lalu tu tolak, orang tengah semayang tadi boleh tolak kan. Baik, itu kali pertama. Nabi kata kalau orang lalu, kalau kita tengah semayang, orang lalu depan kita, tapi syarat dia kita ada had tempat kita, kita dinding di antara orang dengan kita nak semayang tadi kan. Kalau benda lapang tadi kita tak buat dinding, itu salah kita kan. Nabi kita boleh tolak dia. Baik, kemudian bila tolak ni biasa orang faham kan, orang tengah semayang kita nak lupa depan orang semayang kan. Baik, kemudian fa'in aba, maka jikalau dia enggan nak lalu juga kan, fal yuqatil, maka hendaklah dia bunuh. Nabi kita sampai tahap tu kan. Nabi kita kena hendaklah dia bunuh. Tapi tak hendaklah orang sampai tahap tu. Sebab apa Nabi kita fal yuqatil? Fa innama huwa syaitanun, maka hanya saja orang tu ialah syaitan. Syaitan dia yang mai kacau, mai kacau orang sembahyang kan. Baik, baik, kalaulah sekiranya dia syak, adakah perbuatan itu sedikit ataupun banyak kan. Langkah tadi, aku langkah 2-3 kali ke turut-turut ke, ataupun 2 kali berturut-turut, disyak kan, dihukumkan sedikit juga. Kalau syak tadi 3 ke 2 ke, dihukumkan 2, tak mengapa nah. Seperti yang dikatakan oleh Syekh Ustaz Dr. Wahbah As-Suhaili di dalam kitab Fiqhul Islami wa Adillatuh, dalam kitab Dr. Wahbah As-Suhaili. Baik, adapun perbuatan yang banyak yang ringan seperti menggerakkan anak-anak jarinya, seperti tetap tapak tangan, seperti membilang tasbih dengan anak jarinya, atau menggaru-garu tadi benda hak kecil kan. Perbuatan yang banyak tetapi ringan, membilang tasbih dengan anak jari, menggaru-garu dengan anak jarinya, juga seperti menggerakkan kelopak mata kan. Orang semayang sambil kelopak mata duk bergerak kan, batal tak batal semayang bibir, mulutnya, bibir bergerak kan. Kemudian lidahnya, telinganya, ada orang bergerak telinga? Tak ada, jarang lah. Begitulah juga ada berkata zakarnya, tengah sembahyang ada bergerak, dia pergi gerak sampai tahap tu kan. Ulama ni dia kaji, maka iaitu dihukumkan perbuatan yang sedikit. Hak tu tak dikira sebagai perbuatan yang banyak, dikira sebagai perbuatan yang sedikit. Tiada batal solatnya, akan tetapinya jika dikeluarkan lidahnya dari mulutnya 3 kali berturut-turut, maka batal solatnya itu. Dia keluar lidah 3 kali berturut-turut, batal semayang. Tapi dia bergerak lidah dalam mulut tak apa kan, macam-macam lah lidah ni, dia bergerak mata tu tengah semayang kan. Tambah kalau tunggu Tok Imam ni baca surah panjang-panjang, dia nak tunggu sekejap lagi bibir lah bergerak, kelopak mata lah, sampai telinga boleh bergerak tu kan. Ni yang tu dikira sebagai perbuatan yang sedikit kan. Jadi maka jadi semayang tak batal. Tapi kalau dia keluar lidah dia daripada mulut dia 3 kali berturut-turut, maka batal. Baik,
Kemudian yang kesembilan, syarat yang kesembilan, tadi syarat yang ke-8 ya. Syarat yang ke-9, tiada mengerjakan sesuatu yang membatalkan puasa dan salatnya. Tidak mengerjakan sesuatu yang membatalkan puasa. Dan begitu juga tidak mengerjakan sesuatu yang membatalkan sembahyang. Itu syarat sah sembahyang. Tapi lagi kita kena belajar perkara-perkara yang membatalkan sembahyang. Ya, apa dia? Perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dia tak melakukan sesuatu perkara yang membatalkan puasa. Baik, jangan mengerjakan sesuatu yang membatalkan puasanya di dalam sembahyang serta makan dan minum. Jadi mana ketika syarat sah sembahyang, jangan dia mengerjakan sesuatu yang membatalkan puasa. Contoh itu membatalkan puasa apa dia? Makan dan minum. Kan? Dia makan, dia minum, maka batal juga sembahyang. Dan memasukkan sesuatu di dalam rongga yang terbuka, seperti memasukkan sesuatu ke dalam hidungnya dan telinganya sampai kepada batin keduanya. Dan jikalau dengan digagahi atas perbuatan yang demikian itu sekalipun, mana orang paksa, kan? Kerana nadir ni jarang berlaku yang demikian itu, jarang berlaku orang paksa memasukkan sesuatu dalam rongga hidung sampai ke dalam, jadi sampai batin ni, atas ni, kan? Sampai ke atas ni lah, kan? Contohlah juga telinga sampai ke dalam, kan? Macam mulut sampai ke kok, kan? Masukkan batal sembahyang lah, sebagaimana batal puasa. Baik, contoh makan dan minum, kan? Makan dan minum itu termasuk dalam perkara yang membatalkan solat. Jadi makan dan minum termasuk daripada perkara yang membatalkan solat. Baik, jadi dalam masalah makan dan minum tadi, ulama fuqaha mazahibul arba'ah, mazhabnya yang 4 kan, mereka telah membahaskan berselisih pendapat, berselisih pandangan tentang makan dan minum, kan? Baik, kalau kita tengok dalam mazhab Hanafi, mereka berpendapat batal solat itu dengan makan dan minum, sengaja atau terlupa, sedikit ataupun banyak, kan? Itu mazhab Hanafi, no? Baik, kerana itu bukannya dari perbuatan solat. Jadi kalau makan minum sama ada dia kata sengaja ataupun lupa, mazhab Hanafi, no? Sengaja ke, lupa ke, sikit ke, banyak ke, batal sembahyang. Sebab apa? Dia kata bukan daripada perbuatan solat, kecuali apabila adalah di antara giginya sedikit daripada makanan lalu tertelan, maka ketiadaan batal solatnya kerana kesukaran untuk menjagakannya. Kecuali kalau ada makan tadi sebelum sembahyang makan, kan? Ada celah-celah gigi itu makanan sikitnya, tiba-tiba tertelan, bukan saja telan, kan? Tertelan, maka dia kata tidak mengapa, tak batal sembahyang dia sebab susah nak jaga, kan? Baik, kemudian mazhab Malikiyah pula berpendapat batal solatnya dengan sengaja makan, sekalipun satu suap, juga dengan sengaja minum. Dakwahku bak pelaburan, moga esok nanti bila ia matang berbuah sebelum